Boy, sabado tu ando yo. Oyo babu na namati ni chisu. Kla, oyo na babu ko tona. Na ulu na nanon ga babu ko sra chisu tara. Kese ngo yo sing ni mati chisu. Sambo babu tu ando yo. Handa ka nu ko tamatele busra ga nu babu ti chisu ra. Jualan mana tu kuno cikgu? Tuhun cikgu nanung sari kaya bisanya. Obang mati cisu rau kina. Besok kasar. Oh enggak nak apa aku? Eh apa kau tak kena kau beltai? Lili tu tak kau beltai. Biar Allah menangkau naik mati kini. Iku kila, iku terangan elingana naik mana? Oh yang nan kamu apa kan? Kalah seran rumah tu kunci ya. Kila, oh enggak apa mati cisu? Oh enggak naik tuki. Kesiang oh yang siang aku. Oh iko kaya, sing tu nak betul menerawat. Nanti kita lele serani cisun rotara. Allah susah nganggur, tenan dah hilang bersama dengan aku begini. Wow, iko sing mana kan tu nanti kini ngoi cisun rotara. Iko nanti silusi. Oh yang ngau, babu nana mati ni cisun. Siangan. Waktu ngah, na itu ni anggo sarawat, na itu ki. Awa, kalian mantu kori. Wahai kaji kian ibu mesti cisu. Oyau, eva lah. Naikkan lagi. Oyau, saya nak anggo ibu mesti cisu. Oyau, nada lah. Oyau, nawa aku boton. Nono kau aku kotor. Kau mesti mati tiki. Oyiku, oyau naik tuki. Oh tuki, oyiku. Kau mau kapan lim cisu itu kau bawa? Dorong asal bawa binaka. Oyau, anggo ibu mesti cisu. Oyau, nada. Wiwi, kasih ngawal dengan wiwi. Kasih ke si mati cisu. Oh cisu monobiko, kau sembulu tu. Kau di kaka. Kau sembulu tu, nono monobiko. Kelengkori. Gaun tu kacu gigi kem tu? Aku kacu berto. Belah dia aku mat kini cisu. Oyo na wengang. Oyo ikut nada? Siangah. Oyo bom ti cisu. Oyo na isopi. Na isopi nganggori. Na isopi. Sindo tu negara. Kesiang oyo. Kesiang oyo. Kesiang nyalwi cisu na weng wewi. Oyo ikut. Oyo ikut. Kita bimbang tak cikgu, ada apa mesti cikgu? Ikalah noda apa? Oh ya, unggul dia apa mesti cikgu? Oh ya, iko. Oh ya, unai waru. Aku waru lagi kau ya. Tengok bunga melu naya dia apa? Nada, rada nawin mawa. Oh ya, unggul. Si, oh ya, terasa. Ayo, kita cuma kita beri. Iko asing ni ya. Nara ini mau kita. Naik tu kena. Nada besar mandu bimbata kaciku. Tapi bimbata kaciku, ada apa mesti cisu? Oh ya, unggur, oh ya. Kesiang, cila. Oh ya, unggur, kesiang, oh ya, cisu unggur resinya. Oh ya, iko. Oh ya, unusut ya, oh ya, unusut. Oh ya, cisu, cisu sih. Oh iko mana nado? Masuk cia mentengan, boleh tengriak begitulah. Oh iko, mana iko? Oh iko, naik tuki. Kesiang, kesiang, kesiang aku. Iko mesti cisu mana? Oh ya, unggur kaciku mai. Oh, iku mana nama? Oh, iku gor. Rabu tayang anak kunci kau mai. Kesian mau kita ngoh. Kesian cuma tu cisu. Iku sendo lebih tempo. Iku mana nama? Ada bantu kita lewat anak cikgu. Oh ya, ungu bang mati cisu. Dore dengan aku bela tay. Oh ya, unak aku bela tay. Ibu kita masih lagi cisu. Iku nak kau mana? Oh, iku gor di tayang. Oh, iku bang cisu tu mana nama? Iku nak kau mana? Iku gor kita bang mati gua. Oh ya, nak kau bilat ayo terai kau tu, ni apa? Mana sampai kamu kau nak kau walang? Yo, kita ni tu nak nak. Okay, mundur musim lo. Nasir seren. Wow. Isu. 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 Is
Mi mata ichi ko de bom ti chisu. Oi, e kire. Iyo, e bom. Le kuasa rakhi sami mati tu, ne? Iyo. Ani ri ri sira ti. Oi, usira, koi usira yo bom ti. Oi, oi, oi. Ala mai ri. Oh, oh, oh. Ah, nak kasih aku cerita sesi kerja. Iyo. Tahu yang mau bikin tu. Oh. Lakon nama siapa? Ibu rata. Boleh boleh. Kamu tak boleh. Lakon nama tahu ini anak market. Siapa metemu? Ibu mana kata apa? Ayo nama apa kamu tahu? Oh, saya tahu. Boleh boleh. Kamu tambah ke dalam miskin ya nama. Ah, rotum tu, rotum tu. Ah, dore. Ah, kan orang boleh minum tu vitamin. Alam tu saya bimbang tak cukup. Kita ubi mata kacung, awak ni apa kau tici sundi nasarang? Iyo, engkau sanggil orang ni kau yang cinta. Esok awak ni mahu ikut? Iyo, ramai ikut. Turun mata mata bos. Tahu cium mata bimba, tahu cium mata bimba. Tante biyo, kena loro. Ayo buat mata tici su. Ayo ikut. Okay, ayo untuk kau bimba mata bimba mata usia dia ayo. Ayo buat bimba bala bala. Oi. Nama mata bimba bala bala. Ayo buat apa pun nama mata tici su. Kami ni turun agak kena merama. Dan nombi ibu la bola dah, kira nombi ibu la bola dah, nito ibu la bola dah. Ya nak apa pun, mereka rumpet dan nombi karisto. Entahin ulu pun nombi kalibari. Tirkin nandra, mereka kumpok serangan. Ibu la bola dah batangan, dorang rumpet dekoi. Berak. Maka, God is good all the time. God is risen. Okay, shortly. I'd be describing what just took place. Our skit is simply portrays the weapons, the instruments that were used to kill Jesus. However, as the last person spoke, we've heard that it was because of your and my sin that he died on the cross. If it wasn't for yours and my sin, God himself would not have come down as man, lived among us, taken upon himself the suffering that you and I deserve. He would not have been sworn at, been spat at, been whipped. He would not have bled, died, and he would not have gone through all that suffering if it wasn't for you and me. Because of your and my action and the actions of our ancestors ever since even Adam, the Son of God himself left his place up on high, being the visible likeness of the invisible God, lived among us as a human being for your and my forgiveness and for your and my redemption. The question is, what would you do about his death now? He has risen, he has gone back to heaven. What would you do about his death on the cross 2,000 years ago? Would you continue living the sinful life that you live today? Or would you, in doing so, continue to live the sinful life that you are living today, re-nail him, re-crucify him, and put him through the same painful process that he did not deserve, that you and I deserve? But while we were sinners, he left his place up on high to come live on this earth and to take upon himself the sins and the burdens and all of the things that you and I deserve because he loved you so much. John 3:16, for he so loved the world that he gave his only begotten son, Jesus Christ, to come die on the cross for your and my sins. Question is, what would you do about his death? Thank you.
Oh.